bahan dia ialah bahan utama dia ialah ikan cacaru. Ikan cacaru ni terpulang, kalau banyak buat penti banyak, kalau ni ikut pada keadaan kita nak masak. Dan kita goreng dahulu. Dan bawang besar, ini ialah bawang kecil lebih kurang 5 biji, dan juga bawang putih lebih kurang 3 biji di blender. Dan ini ialah cili kering yang telah di blender. Okey, untuk nak buat, kita tumiskan cili dahulu. Cili pun bergantunglah kepada berapa banyak kita nak buat, nak pedas ke ataupun tak pedas. Saya gunakan sebanyak lebih kurang 2 sudu. Kita panaskan dulu. Malah saya dah cakap kalau persuan nak masak sambal ni, bagi cili kita kering, cili kita masak, kita tumis dengan sempurna ataupun sampai naik minyak, baru sambal kita garing. Ini cili dah garing, baru kita masukkan bahan-bahan yang telah kita blender tadi, cili merah dan juga bawang putih. Jadi ada air kan, ini pun sama juga, kita pastikan kita goreng dulu sampai naik minyak ataupun sampai bau. Itu betul lah, betul untuk sedap sambal. Terbesar sikit sebab bau cili dah naik. Yang ini kalau tuan-tuan suka manis, boleh tambah gula. Tapi saya tak tambah lah. Kalau sekiranya tuan-tuan rasa nak manis, boleh tambah sedikit gula. Dan seperti biasa, masakan saya tiada bahan perasa, tiada buah di sini. So, ini semua bahan-bahan alami juga. Dan di sini saya tambah itu air asam jawa. Air asam jawa bagi buat rasa asam pada sambalnya. Saya boleh tambah. Tadi saya tak cakap kan, saya tinggal dari buah air asam jawa. Ini kita jauhkan ini sampai naik minyak. Pecah minyak. Kita pastikan semua adonan tadi garing ni. Kita pastikan semua adonan tadi garing ni. Kalau kita tengok macam ni, ni nampak naik minyak dia naik kan. Itu tandanya yang kita goreng ni sudah pun cukup masak. Dan baru kita tambahkan ikan yang telah digoreng tadi. Ikan ni macam ni tuan-tuan. Okey, ini pun sudah masak. Biarkan. Selamat mencuba. Kalau sedap, beritahu kawan-kawan. Bolehlah cuba untuk hari ini, makan tengah hari. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.